Seramai 81 orang rakyat Malaysia terkandas di selatan Filipina selamat dibawa pulang ke tanah air menggunakan pesawat tentera udara diraja Malaysia. Pesawat berkenaan berlepas dari pengkalan udara TUDM Labuan dan selamat mendarat di Terminal 2 Lapangan Terbang Antarabangsa Kota Kinabalu. Menteri Luar Negeri Datuk Seri Hishamuddin Hussein berkata, misi tersebut turut disertai dua pegawai perubatan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM dan tiga pegawai perubatan TUDM. Mereka kini dikuarantin di pusat kuarantin ditetapkan Majlis Keselamatan Negara MKN Sabah selama 14 hari. Kumpulan rakyat Malaysia ini telah berdaftar dengan Pejabat Konsulat Jeneral Malaysia di Davao sejak Mac 2020. Sebelum dibawa pulang, mereka dibantu sepenuhnya Pejabat Konsulat Jeneral serta Kedutaan Besar Malaysia di Manila. Wisma Putra merakamkan ucapan terima kasih kepada semua pihak terlibat di dalam misi berkenaan dan menyatakan penghargaan kepada Kerajaan Filipina yang memberikan kerjasama menjayakan misi tersebut.